kita adalah berkaitan dengan ad-dhamirul muttasil. Apa itu ad-dhamirul muttasil? Ma yanubu 'anil ismi adh-dhahir wa yustakhdamu muttasilan bil kalimatil ukhra. Kata ganti nama bersambung yang menggantikan kata nama dan digunakan secara bersambung dengan perkataan lain. Baik. Kalau minggu lepas kita belajar dhamir itu terbahagi kepada dua. Yang pertama al-munfasil dan yang kedua al-muttasil. Di tajuk kita hari ini adalah berkaitan dengan ad-dhamir al-muttasil. Baik. Kalau kita nak imbas balik apa yang kita belajar, ad-dhamir al-munfasil dalam bahasa Arab ada 14 yang terdiri daripada huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Ada 14. Baik. Cumanya dhamir yang kita belajar di dalam tajuk ad-dhamir al-munfasil ini, dhamir ini digunakan apabila kita nak describe sesuatu. Contohnya kita nak kata dia pelajar. Kita nak gambarkan dia tu pelajar. Engkau seorang guru. Contohnya. Jadi kita gunakan dhamir yang ni. Okey. Ad-dhamir al-muttasil yang kita nak belajar hari ni, ia berkaitan dengan apabila kita nak jadikan sesuatu itu berkait dengan kita ataupun berkait dengan seseorang. Jadi saya dah buat contoh dulu. Okey, muttasil contohnya macam keretaku, makanannya. Jadi kita kaitkan kata nama itu dengan diri seseorang ataupun diri kita. Nampak Okay, itu tajuk ad-dhamir al-muttasil. Baik. Jadi ad-dhamir al-muttasil itu asalnya datang daripada ad-dhamir munfasil juga, kan? Cumanya kita tukarkan beberapa benda. Contohnya, kalau dalam dhamirul munfasil kita ada huwa, dalam dhamir al-muttasil pada kedudukan yang sama, kalau dia adalah huwa yang membawa makna, huwa ni maksud apa? Dia. Okay, dalam dhamir al-muttasil yang kita nak belajar, kita kena tukarkan dia jadi hu sahaja. Hu. Jadi kalau dia adalah huwa, dia guru. Huwa mudarris, dia guru. Huwa. Tapi kalau kita nak buat ayat gurunya, kita akan gunakan perkataan mudarris di hadapan mudarrisuhu, gurunya. Gurunya. Jadi kita tambahkan hu di belakang perkataan itu. Jadi sebelum kita pergi lebih mendalam, kita tengok dulu dhamir muttasil yang ada di dalam bahasa Arab. Yang pertama sekali hu, huma, hum. Okey. Kalau kita tengok munfasil hari itu ada huwa, huma, hum. Jadi yang ditukar daripada baris ni hanyalah huwa jadi hu. Nampak Baik. Yang baris kedua adalah ha, huma, hunna. Okey. Kalau dhamir munfasil itu adalah hiya, huma, hunna, pada dhamir muttasil, hiya akan ditukarkan jadi ha, huma, hunna. Lepas tu, dalam dhamir muttasil yang kita nak belajar hari ini juga, ada ka, kuma, kum. Kalau kita tengok baris yang ketiga pada dhamir munfasil hari itu, baris yang ketiga ini adalah anta, antuma, antum. Anta, engkau. Jadi, engkau dalam dhamir muttasil, dia akan jadi ka. Kalau kita kata anta mudarris, kalau kita nak kata engkau guru, kita akan kata anta mudarris. Tapi kalau kita nak kata guru engkau, kita kaitkan guru itu dengan engkau, mudarrisuka. Nampak? Jadi ka, kalau tadi anta jadi ka, antuma jadi kuma, apa lagi? Antum jadi kum. Seterusnya, kita juga ada ki, kuma, kunna. Pada dhamir munfasil ialah anti, antuma, antunna.
Kalau dia muttasil, kita akan tukar kepada ki, kuma, kunna. Okey, dan terakhir kita ada yi, na. Yi, na. Apa asal dia? Asal dia dalam dhamir munfasil ana, nahnu. Jadi ana ini akan ditukar jadi yi sahaja, yi yang baris mati, dan juga na. Nahnu akan jadi na. Baik. Tengok buku balik. Kita tengok contoh. Okey. Kalau dia kata kitabun, tengok contohnya, kitabun maksud dia buku campur dengan ana. Kitabun campur ana, buku campur dengan saya. Okey. Jadi kita hanya tengok formula yang kita dah buat tadi. Ana dekat mana? Ini dhamir munfasil dia bagi soalan dhamir munfasil. Kalau kitab, buku nak campur, nak jadikan buku saya, kita jangan kata kitabun ana. Kita kena tukar ana ini kepada i. Jadilah kitabi. Jadilah kitabi. Masukkannya. Okey. Kalau kitabun campur dengan nahnu, buku kami, jangan kata buku kami kitabun nahnu, salah. Jadi kena tukarkan nahnu kepada na tadi. Nampak Kitabuna. Kitabuna. Yang keduanya kita buang juga tanwin. Kalau tanwin hanya berada di belakang perkataan. Jadi kalau kitabu campur dengan na, dia tak berada di belakang lagi dah. Jadi kena buang satu tanwin. Kitabun jadi kitabu saja. Campurlah dengan na, kitabuna. Nampak? Jadi apa sahaja soalan yang keluar, kitabun campur anta, contoh buku engkau, salah. Kitabun anta, salah. Bila kita nak kaitkan seseorang, kita jangan pakai anta lagi. Anta tukar kepada anta mana maksudnya? Anta tukar kepada anta mana? Anta kat sini tadi kan? Anta tukarlah kepada ka. Baik. Inilah kita buka. Jadi, dhamir ini kita gunakan apabila kita nak kaitkan dengan seseorang. Jadi, tukar sahaja anta pada kedudukan nya. Baik. Baik, mari kita tengok latihan. Jadi, datangkanlah apa pun contoh, kita boleh tukar. Okey, mari kita tengok latihan. Latihan dia. Qalamun campur dengan ana. Qalamun pen, kita nak kata pen saya. Saya asalnya ana. Dalam dhamir munfasil, ana. Jadi, bila nak kata pen saya, tukar ana ini kepada yi. Jadilah perkataan itu qalami. Qalami. Nampak? Eja je qaf, lam, mim. Sambungkannya dengan ya qalami. Baitun, rumah, campur dengan nahnu, kami. Jadilah dia rumah kami. Salah, baitun nahnu. Nahnu kena tukar jadi nahnu mana tadi? Sini nahnu. Nahnu kena tukarkan jadi na. Jadilah dia baituna. Maktabun campur anta jadi maktabuka. Mirwahatun campur anti, mirwahatuki. Okey, mirwahatuki. Ini yang saya tunjuklah ejaan mirwahatuki tu. Sekejap Okey. Baik. Jadi mirwahatuki. Okey, asalnya adalah mirwahatun. Jadi bila kita nak campur dengan anti, jadilah dia mirwahatu
Ta ni, ta marbutah ni, boleh sambung tak? Boleh sambung. Cara dia, bukakan dulu. Dia asalnya marbutah, bukakan jadi maftuhah dulu. Sambungkan saja. Mirwahatu ki. Itulah jawapannya. Mirwahatu ki. Boleh? Okay. Kita tengok lagi latihan. Hadiqatun. Hadiqatun campur dengan huwa. Huwa jadi apa tadi? Huwa akan jadi hu, betul Huwa akan jadi hu. Baik. Jadi hadiqatun campur dengan huwa sama dengan hadiqah tu hu. Hadiqatuhu. Huwa akan jadi hu. Betul Huwa akan jadi hu. Hadiqatuhu. Baik, soalan yang terakhir, qaryatun campur dengan hiya. Jadilah dia qaryatun campur dengan hiya sama dengan qaryatuha. Hiya akan jadi ha. Tengok balik formula hiya, asalnya pada sini hiya akan jadi ha. Okay, sampai situ dulu pelajaran kita dhamir muttasil. Kesimpulan dia, dhamir muttasil ini asal datang daripada munfasil, cuma ada time yang perlu kita tukar sebab maksudnya berbeza, penggunaannya juga berbeza. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.